Justru semua pihak perlu mengambil isu ini lebih terbuka dan tidak mencipta polemik murahan apabila ia dijadikan usul perbahasan di Perhimpunan Agung UMNO. Paling penting, perbahasan kali ini bukan cakap politik semata-mata tetapi lebih kepada tindakan. Antara usul penting ialah berkaitan Akta Hasutan, Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA, Sekolah Satu Aliran serta Memperkasa Sekolah Kebangsaan. Saya telah minta hal-hal yang berhubung kait dengan bidang ini, walaupun sensitif, diketuai oleh mereka yang boleh dapat pandangan daripada semua pihak. Dalam pendidikan, Datuk Sri Idris Yusof. Dalam ekonomi, Tan Sri JJ. Dalam konteks agama, Datuk Sri Jamil Hir. Ini diorang bincangkan dan banyak bergantung kepada parti-parti komponen yang lain mendengar perkara-perkara ini secara hati terbuka dan bekerjasama dengan kita. 755 usul diterima daripada 191 bahagian, 638 daripadanya untuk rujukan dan 117 usul tanpa bahas. Usul dan cadangan bernas akan diberi kepada kementerian dan agensi berkaitan untuk dikaji pelaksanaannya demi manfaat rakyat. Struktur yang saya harap akan berkekalan di mana Dato' Ismail Sabri sebagai timbalan pengurusi saya dan juga Dato' Rosnah Sherlin yang merupakan urus tia kita dibantu oleh Rizal Marikan. Semuanya ada jawatan di peringkat tertinggi parti yang diminta untuk turun ke bawah menerangkan. Lepas Perhimpunan Agung ni turun ke bawah untuk memberitahu kepada mereka apa hasil dan perkembangan daripada kementerian-kementerian. Jadi kita lebih proaktif kali ini untuk mewujudkan hubungan dua hala di antara ibu pejabat dan juga bahagian kepimpinan bahagian. Kerjasama daripada perwakilan yang membahaskan usul juga penting dalam memastikan garis panduan dipatuhi. Sebagai parti utama di dalam barisan nasional, tidak wajar sekiranya isu lapuk dan remeh masih menjadi mainan segelintir perwakilan yang tidak faham kepentingan Perhimpunan Agung ini dalam survival parti.